Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bersama saya Muhammad Syariz Zamawang dalam Berita Pagi Sabah edisi Isnin 3 Januari 2022. Kita mulakan dengan perkembangan banjir. Setakat 8 malam, jumlah penduduk terjejas bertambah kepada 1,826 orang melibatkan 599 keluarga di enam daerah. Ia melibatkan 1474 penduduk di Kota Marudu, sandakan 151, paitan 81, telupid 43, beluran 38 dan pitas 36. Menurut infografik Sekretariat Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Angkatan Pertahanan Awam APM Negeri Sabah, setakat ini 20 pusat pemindahan sementara PPS diaktifkan. Ia melibatkan 11 PPS di Kota Marudu, 3 PPS di Telupin, 3 PPS di Paitan dan masing-masing 1 PPS di Sandakan, Beluran dan Pitas. Transmase semasa air menunjukkan peningkatan. Sementara itu, terdapat empat kejadian tanah runtuh dilaporkan iaitu di Jalan Bongkut, Kampung Bongkut, Ranau, Kampung Segaliut seberang Kinabatangan, Jalan Kompleks Sukan Ranau dan Kilometer 33 Jalan Tambunan Ranau. Bagaimanapun, tiada kemalangan jiwa dilaporkan. Sementara itu dalam satu kenyataan, Kerajaan Negeri menasihatkan rakyat agar sentiasa berhati-hati susulan hujan berterusan yang menyebabkan banjir di beberapa daerah negeri ini. Menurut Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Zinor, ketika ini keselamatan rakyat merupakan keutamaan kerajaan. Datu Haji Ji memberi jaminan semua agensi terlibat bukan sahaja dikerahkan ke kawasan terjejas banjir, malah bersiap siaga di semua lokasi berisiko tinggi. Dalam pada itu, bantuan bakul makanan kepada penduduk terjejas juga akan segera diagihkan. Jabatan Meteorologi meramalkan hujan berterusan yang dijangka berlaku di beberapa kawasan pantai barat, pantai timur dan bahagian utara Sabah akan berterusan sehingga esok. Disandakan susulan fenomena air laut pasang besar yang berlaku sejak Sabtu, penduduk khususnya di perkampungan atas air dinasihati segera berpindah ke kawasan selamat. Kejadian air pasang besar di kampung Tinusa 2 menjejaskan 166 penduduk daripada 26 keluarga. Kesemua penduduk diarah berpindah ke masjid kampung berkenaan untuk sementara waktu. Saya harap supaya tidak ada lagi belakulah malam ini atau esok. Tetapi kita sentiasa bersiap siaga dan telah membeli makluman talimat kepada penduduk-penduduk di sini supaya bila diarah berpindah daripada rumah mereka dan mereka ikutlah arahan ini kerana demi untuk keselamatan nyawa, harta benda dan keluarga. Memang tahap berbahayalah semalam. Jadi kita takut yang akan datang ini nausubilelah lah. kemungkinan kemungkinan. Jadi kami pihak ketua kampung, pemaju mukim, saya sendiri mungkin pada petang ini kami akan mengasih keluar lebih awal. Jangan tunggu maghrib. Pada 6 Disember lepas, kejadian sama pernah berlaku di kampung ini yang mengakibatkan dua buah rumah mengalami kerosakan dan dua jambatan runtuh. Pengaktifan awal pos kawalan tempat kejadian PKTK penting dan menjadi nadi kepada usaha dan tugas penyelamatan oleh agensi terlibat semasa bencana berlaku. Langkah itu perlu bagi membolehkan penyelarasan semua usaha penyelamat mangsa dilakukan dengan lebih berkesan. Kita mahu memantapkan pengurusan PKTK apabila berlaku bencana pusat pos kawalan tempat kejadian untuk menyelaras uh, semua usaha-usaha menyelamat bangsa dan menjamin keselamatan harta benda awam. Ketua Polis Daerah Kota Kinabalu, ACP Muhammad Zaidi Abdullah menyatakan demikian selepas pelancaran latihan amal latika andayan ob banjir peringkat daerah Kota Kinabalu di perkarangan IPD Kota Kinabalu. Latihan ini merupakan satu simulasi tugas menyelamat semasa banjir yang bertujuan memantapkan lagi kesiapsagaan pasukan penyelamat terlibat. Latihan disertai 24 pegawai dan 60 anggota pelbagai agensi keselamatan antara Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia, Angkatan Pertahanan Awam Malaysia dan RELA. Dalam sesi latihan ini anggota keselamatan turut didedahkan dengan kaedah pengoperasian dan prosedur PKTK. Kita beralih kepada perkembangan semasa COVID-19. Setelah beberapa hari melalui tren peningkatan, Sabah mencatat penurunan 99 kes malam menjadikan kes harian baharu 165 kes. Dua kematian dicatat di Keningau. Menurut kenyataan Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan, Datuk Seri Panglima masih Manjun, daerah Tuaran, Kota Kinabalu, Ranau dan Penampang menunjukkan penurunan agak besar. Hanya daerah Tawau merekodkan peningkatan ketara dengan pertambahan 10 kes berbanding semalam. Sebanyak tujuh daerah mencatat kes dua angka dengan kes tertinggi di Kota Kinabalu iaitu 33 kes. Manakala 14 daerah mencatat kes satu angka dan enam daerah sifar kes. Baik saudara kita ikuti statistik terkini kes baharu mengikut daerah dan kadar vaksinasi bagi Sabah. Pertubuhan badan bukan kerajaan NGO Islam di Sandakan disara menganjurkan program berkhatam al-Quran beramai-ramai dalam usaha memuliakan dan memartabatkan al-Quran. Ini kerana al-Quran merupakan panduan dan rujukan terpenting umat Islam. Ketua Bahagian Pertubuhan Islam Seluruh Sabah Usia Kinabatangan, Datuk Pengiran Abdul Rahman, Datuk Pengiran Muhammad Galpam berkata, amalan membaca, memahami dan mengamalkan isi kandungan Al-Quran berupaya menjadi inspirasi dan pemangkin semangat kepada umat Islam untuk mencapai kejayaan dan kecemerlangan dunia dan akhirat. Saya berharap agar pihak NGO, pihak sendakan ini agar dapat membuat program seperti ini. Kerana ini kita dapat memuliakan, memertabatkan Al-Quran itu sendiri. Ia satu uh, program yang amat berjaya. Lebih-lebih lagi uh, kita dalam keadaan uh, tahun baru, kita berharap uh, di masa-masa akan datang ini agar program seperti ini dapat diadakan lagi. Beliau ditemui RTM selepas merasmikan Majlis Khatam Al-Quran beramai-ramai di Masjid Datuk Haji Pangiran Galpam, Sandakan. Program dianjurkan Majlis Dakwah Negara Sandakan dengan kerjasama Mimbar Permuafakatan Ibu Bapa Malaysia Sabah, Akademi Al-Azhar dan Ahli Jawatan Kuasa Masjid Datuk Pangiran Galpam. Program disertai 150 peserta termasuk 40 peserta dari Kinabatangan akan menjadikan ia sebagai satu takwim setiap satu hari bulan atau setiap tahun. Jadi dijadikan ianya sebagai takwim sebab itu makluman sambutan ini amat menggalakkan, luar biasa dan ianya amat meriah kali ini. Mungkin kita sudah lama tidak dapat mengadakan majlis seperti ini. InsyaAllah kita akan teruskan. Al-Quran adalah cahaya. Al-Quran adalah petunjuk. Program seperti ini kita mengembalikan masyarakat ke arah jalan yang sangat terang benderang supaya anak asir yang di luar sana kita mengembalikan mereka supaya menjadi insan yang terbaik di atas muka bumi ini 150 ahli Parti Warisan Sabah, warisan daripada tiga cawangan di kawasan Parlimen Kalabakan keluar parti dan menyertai Parti Pribumi Bersatu Malaysia, Bersatu. Penyerahan borang keahlian diketuai Ketua Cawangan Parlimen Kalabakan Endar Jaya Jafar kepada Ketua Bahagian Bersatu Kalabakan Karim Wahid di Kalabakan Tawau. Keputusan diambil kerana kawasan terlibat memerlukan pembangunan dan kemudahan yang mencukupi selain hilang keyakinan terhadap kepimpinan warisan. Kami kan inginkan pembangunan juga di kampung kami. Sekarang ni kami ini sekarang ini bukan apa? Kami kan memerlukan air apa semua. Jadi sekarang ni kan pimpinan dia kan saya nampak pun okey juga lah kan. Jadi itulah saya keluar dari warisan ni. Itu saya yang mau. Saya mau pembangunan. Sebab kita pilih satu ni. Kemungkinanlah parti bersatu ini akan boleh menolong rakyat rakyat saya di kampung kampung berhentian. Sebelum ini dia kuranglah, kurang lah kurang bantuan lah daripada ini parti parti warisan kan. Itulah yang makanya saya keluar daripada parti warisan. Ini. Sementara itu, Ketua Bersatu Kalabakan Karim Wahid berkata, kemasukan ahli Baharu secara drastik di bahagian Kalabakan membuktikan sambutan masyarakat terhadap parti itu terus meningkat. Dan ini merupakan satu bukti bahawa Parti Bersatu ini mula diterima oleh rakyat dan faham arti perjuangannya dan kita yakin melalui penyertaan daripada ahli-ahli daripada parti warisan ini kita akan dapat memantapkan lagi apa ni pembangunan parti di kawasan Kelabakan ini. Setakat ini Bersatu Parlimen Kelabakan mempunyai 10,500 ahli melibatkan 152 cawangan. 200 peminat sukan berbasikal menjayakan Sabah Folding Gathering 2022 yang julung kali dianjurkan oleh Persatuan Sabah Folding Owners. Kayuhan melibatkan jarak sejauh 25 km bermula dari Tanjung Aru 2 hingga ke Menara Kinabalu. Menurut pembantu menteri Belia dan Sukan Andi Muhammad Suryadi, penganjuran program ini bertepatan untuk memupuk amalan bersukan dalam kalangan masyarakat terutama ketika waktu pandemik ini sebenarnya satu perkara yang harus difahamilah ya. Kejadian kemalangan mungkin boleh berlaku di mana-mana tapi yang penting untuk kita patuh kepada peraturan lalu lintas dan perlu ada toleransi dan juga sifat keterbukaanlah ya di antara pengguna kereta dan juga mereka yang menaiki basikal. Beliau berkata demikian kepada RTM selepas merasmikan program ini di Tanjung Aru 2, Kota Kinabalu. Dalam pada itu, penganjur program Isanuddin Muhammad Yusuf berkata, program yang disertai oleh peserta dari seluruh Sabah dan wilayah Persekutuan Labuan bertujuan mengumpulkan semua peminat basikal. Kita buat untuk mengumpul semua peminat-peminat basikal lipat di seluruh Sabah untuk kita bersama-sama meraihkan tahun baru untuk kebersamaan kita lah untuk masa akan datang dan kita untuk menjalinkan uh, silaturahim di antara sesama kita lah yang minat dengan basikal lipat ni. Sebabkan trending uh, di Sabah ni basukan berbasikal semakin trending jadi saya akan support semua sukan-sukan yang ada di Sabah nilah. Uh, sebab dia mudah dibawa, senang dan menjimatkan ruang. Uh, untuk safety pakai helmet uh, pakai pakaian yang terang supaya mudah dinampak and then uh, kalau berjalan dalam grup ni pastikan tidak uh, bergerak secara berkumpulan lah. so ikut line satu persatu Selain dijalankan dengan mematuhi prosedur operasi standard yang ditetapkan aspek keselamatan pengguna jalan raya dan penggemar sukan juga diutamakan Baik saudara, sekian berita pagi Sabah untuk kali ini. Siap siaga bencana banjir, terus patuh SOP dan arahan pihak berkuasa bagi mengelak jangkitan COVID-19. Saya Muhammad Rizal Awang, salam hormat.